Hi guys, welcome back to my channel. Hello internet. Today I just want to show you tentang Yamaha NVX155cc, motor Yamaha scooter 155cc dengan smart key dia. Okay, ni smart key dia. Dia punya remote senang je guna. Dekatkan dengan motor. Dekat button ni, kita pusingkan dia, tekan. Tu handle lock tadi. Ini dia dah tak unlock handle. Lepas unlock handle, untuk kita start engine, kita tekan on. Pada position on ni, engine boleh start lah. Dengan tarik brake depan. Lepas tu kita tekan button ni. Tu enjin berbunyi. Ni exhaust standard. Suspension standard. Masa enjin hidup macam ni, double stand. Bila side stand turun, automatic engine mati ya. Bunyi beep tu maknanya sensor kunci dia boleh kesan lah. Kunci connect dengan remote smart key. Kita naikkan semula side stand. Masih dalam kedudukan double stand ya, stand tengah. Sekarang saya nak tunjuk dalam kedudukan on, tapi kita pusing daripada tempat open tu untuk kita buka tempat isi minyak. Tengok eh. Nah, terplanting dia. Try tengok lagi sekali. Tutup dari pandangan sisi. View button. 1, 2, 3. Ok, button yang bawah pula untuk kita buka seat. Aduh, dah boleh buka. Ruangan dalam besar. I think setakat helmet penuh boleh masuk, tak ada masalah. Ni pun banyak macam-macam dah. Ok, tutup dia dengan lembut. Dia ada bunyi klik. Okay, kita tutup tempat pengisi minyak ni. Lepas tu kita off dia. Kalau nak kunci handle, tolak ke tepi. And then tekan dan pusing habis. Lepas tu dia pergi dekat penunjuk lock. Ok, that's all for now. Thanks for watching. Bye-bye.